linear inequalities in two variables. Baiklah, untuk bahagian ni kan, kalau in SPM kan, dia selalunya wujud pada soalan pertama. Kalau bahagian ni lah, wujud dalam soalan pertama, paper 2. Dia merupakan satu soalan yang agak senang, iaitu kita hanya lorekkan ataupun wujudkan persamaan garis lurus yang tertentu, kemudian kita lorekkan lah. Baiklah, kita tengok nota ringkas dulu lah. Baiklah, pertama kita kena tahu rantau memuaskan ataupun sesuatu ketaksaman linear。OK， 这个时候呢，我们要知道哈，到底是怎样代表这个是它的 inequalities linear 哦。OK， baiklah. Kalau kan dia ada tiga keadaan. Keadaan pertama, yaitu kan, kalau dia merupakan sesuatu garis lurus linear, contohnya kan, garis ini adalah y sama dengan 3x tolak dengan 4. This is example ni ya. Kalau kan, ini merupakan garisan yang berikut. Kemudian, macam mana kita tahu kan, kita mau lolekkan di bahagian atas, kalau dia lebih besar. Kamu kena tahu lah. Kalau dia lebih besar, dia kena lolek atas. Oke, kita kena lolek bahagian atas. Ingatlah, dia lebih besar sama dengan. Kalau tanda ini lebih besar, sama dengan kan? Lolek di bahagian atas. Ya, kalau kan dia lebih besar sahaja. This is lebih besar sahaja kan? Kita pun lolek di atas. Tapi kan, dia punya garis, kita tengok garisan berputus-putus. It is example. Kena tahulah kan dia punya perbezaan. Kalau putus-putus itu, maksud dia lebih besar sahaja. Tiada sama dengan. Oke, sebalik dia. Kalau kan sesuatu garis lurus, contohnya 3x tolak 4 ni kan. Macam mana kita tahu kan? Kita akan lolek di bahagian bawah. Yaitu kan, dia lebih kecil. Oke, dia lebih kecil. Ini kan, lebih kecil dan sama dengan. Lolek di sebelah bawah. Kalau dia lebih kecil sahaja, tiada sama dengan, kan? Sama juga. Itu garis lurus kan? Hanya melipatkan garis yang putus-putus sahaja. Tidak seperti ini, garis yang memang garis lah. Baiklah, kalau ini kan, kalau tiga keadaan yang kedua, yaitu satu garis lurus kan, yang melipatkan kecilannya infinity. Kalau infinity kan, maksudnya tidak detalif kan. Contohnya, kalau ini X sama dengan 3 untuk garis ini. Kalau kita mau lolek di sebelah kanan, X lebih besar sama dengan sebelah kanan. Kalau ini X lebih besar daripada 3, yaitu garis putus-putus. Kalau ini pula sebelah kiri, contohnya X lebih kecil sama dengan 2. Lolek di sebelah kiri lah. Kalau garis putus-putus ini, maksudnya dia hanya lebih kecil saja, tiada sama dengan. Akhir sekali, garis mana kan dia punya kecerunan sama dengan kosong. Oke, yaitu Y sama dengan, contohnya, Y sama dengan 5. Macam mana kita buktikan lolek di atas, yaitu lebih besar sama dengan, contohnya, Y lebih besar sama dengan 5, lolek di atas. Dan ini pula, dia lolek di atas. Kalau dia Y lebih besar dari 5 saja, dia merupakan garis putus-putus, bukan garis sepenuhnya lah. Contohnya ini, kenapa dia lolek di sebelah bawah, yaitu lebih kecil sama dengan, lolek di sebelah bawah. Kalau ini, Y lebih kecil dari negatif 5, dia garis putus-putus sahaja. Kemudian kan, kalau dalam SPM, kan, dia juga ada soalan yang berbunyi macam ni. Jadi kan dia mau kita buktikan sama ada titik itu kan, dia memuaskan daripada keadaan macam mana. Contohnya, tentukan sama ada titik 26 memuaskan Y sama dengan 2x tolak 3, atau Y lebih besar daripada 2x campur 3, atau Y lebih kecil 2x campur dengan 3. Jadi kan,
kita punya cara, kita gantikan nilai X dan nilai Y masing-masing ke dalam persamaan. Contohnya X di sini, Y kita ganti juga kan. Masing-masing di sebelah kanan dan sebelah kiri lah. Kalau kita perhatikan pada akhir dia, pada akhir dia saya ganti sebagai contoh. 6 di sini sama dengan sini kan sama dengan 2. Kalau kita ganti 2 di sini campur dengan tolak dengan bukan campur tolak dengan 3. Jadi 6 sama dengan saya rasa dia salah tulis di sini campur. Oke, campur dengan 3. 4 campur 3. Jadi kan sini 6, sini 7. Dia lebih kecil. Kalau terbuktilah dia punya graf terletak di sebelah bawah. Kalau lebih kecil kan maksud dia di sebelah bawah. Kalau dia Y sama dengan 2X campur 3, dia ngam-ngam pada garis itu. Oke, contohnya kan saya lukiskan graf ini. Contohnya ini merupakan Y sama dengan 2X campur dengan 3. Kalau dia dapati 6 sama dengan 6, dia akan terletak ngam-ngam pada titik ini. Kalau dia contohnya ini kan tadi punya kan, dia akan terletak di sebelah bawah. Kemudian kalau dia ini kan, dia lebih besar daripada ini, dia akan terletak di sebelah atas. Itulah cara dia. Kita tentukan titik di mana tempat dia. Kemudian kan, inilah soalan yang paling ketara ditanyakan di SPM, yaitu lukiskan graf ataupun lakarkan graf bunatan. Lukiskan graf bagi Y sama dengan 2X. Oke. Pada keras skrip bernilai julat negatif 3 sampai 5. Jadi kan diberi titik ini, diberikan kan. Kemudian plotkan titik-titik ini untuk pastikan dia sama dengan lebih besar ataupun lebih kecil. Jadi kita plotkan, kita lukiskan graf macam ini. Lukiskan graf macam ini. Kalau titik A dia terletak di atas, maksud dia akan menjadi lebih besar 2X tolak dengan 5 lah. Kalau dia contohnya titik I kan, dia di bawah, dia akan jadi lebih kecil daripada ini. Oke. Jadi kalau dia ngam-ngam di sebelah garis, dia akan menjadi sama dengan garis dia. Baiklah, saya rasa kita pun boleh fahamkan. Oke. Kemudian, tentukan rantau pelolek berikut yang memuaskan ketaksamaan masing-masing. Macam inilah. Kalau kan, ini merupakan garis dia, Y sama dengan negatif 3X campur dengan 3 kan. Didapati di sebelah bawah kan. Kamu kena berhati-hati ya. Graf ini adalah sebelah bawah dan ini adalah sebelah atas. Kamu kena bezakan. Kalau sebelah bawah, dia akan menjadi, kalau case ini kan, dia akan menjadi ini. Y lebih kecil sama dengan negatif 3X campur dengan 3. Sebab dia ada garis yang sebenarnya, bukan garis putus-putus. Contohnya, ini sebelah atas lah kan. Ini sebelah atas, dia akan lebih besar. Lebih besar lah kan. Di sebelah bawah, dia akan lebih kecil. Dan di sebelah atas, dia akan lebih besar. Oke. So, lukis contoh ini. Lukis dan lolekkan lantau bagi ketaksamaan berikut. Sekarang kan, selalunya soalan ini dia berbentuk di SPM. Yaitu kan, dia suruh kita lukis sesuatu garis lurus. Kemudian tentukan manakah rantau-rantau pelolek yang dia sama-sama. Contohnya ini kan Y sama dengan Y lebih besar dan sama dengan 2X campur 5. Ini Y lebih kecil tolak dengan 2X. Jadi kan kita punya cara inilah. Lepas lukis garis itu kan, kemudian tentukan dia sebelah atas ataupun sebelah bawah. Jadi di sini kan, macam mana kita lukiskan graf ini? Cara yang paling baik ikut dia, ataupun gunakan cara ini, X, Y. Simpan kosong di sini. Apabila kosong sama dengan X, yaitu kita ganti Y sini, ganti kosong di sini, dapati Y sama dengan 5. Inilah. Kemudian ganti Y sama dengan kosong
dia akan dapati X dia sama dengan negatif 1/2. Kemudian lukiskan titik 2 ini. Kemudian, sambungkan 2 titik ini. Baru kita tentukan di mana tempat dia. Kalau lebih besar sama dengan ini kan, contohnya dia akan terletak di atas lah kan, atas. Baiklah, untuk ini kalau dia ada tanda sama dengan ini hanya lebih kecil atau lebih besar sahaja kan, kita mesti simpan garis putus-putus. Jangan kita lupa ni. Okey, kita mesti simpan garis putus-putus kalau kan dia ada tanda sama dengan dia lebih besar ataupun lebih kecil sahaja. Baiklah, contoh 5 pun sama juga. Kita tengok contoh 6 lah. Okey, jadi pada graf lolekkan rantai yang memuaskan ketiga-tiga persamaan, iaitu Y lebih besar daripada 2 tolak X, Y lebih kecil sama dengan 2X, Y lebih kecil daripada 2. Jadi kan, sekarang kan, penyelesaian dia, macam tadi kan, untuk ini, kita wujudkan X, Y, kemudian kosong di sini. Gantikan ini dulu. Gantikan X sama dengan kosong, Y sama dengan 2. Baiklah ini. Kemudian gantikan Y sama dengan 2 dalam persamaan. Y sama dengan kosong dalam persamaan 2 tolak X. X sama dengan 2 juga. Baiklah, tengok dia plotkan 2 dan 2 di sini. Kemudian sambungkan. Gunakan garis putus-putus sebab dia lebih kecil sahaja. Kalau Y sama dengan 2X ini kan, kita kena berjaga-jaga. Kalau kita gunakan cara ini kan, kita simpan kosong di X, akan dapat kosong di Y juga. Kita kena simpan nilai lain, contohnya 2 di X akan dapat 4 di Y. Jadi, kita plotkanlah 2 dengan 4 di sini, let's say lah. Kita plotkan 2 dengan dapatkan graf ini. Baiklah, akhir dia X lebih kecil daripada 2. Di mana kan X lebih kecil dari 2? Tengok dia tambahkan satu garis X sama dengan 2 lebih kecil, maksud dia atau bersama dengan dia akan sebelah kiri. So, dengan kesimpulan dia kan tadi Y lebih kecil daripada 2 tolak X. Y lebih kecil dan lebih besar. Y lebih besar daripada 2 tolak X. Kemudian Y lebih kecil sama dengan 2X dan juga X lebih kecil sama dengan 2. Ini berada di sebelah atas. Kita lolek macam ni. Kita just berikan tanda. Kemudian Y lebih kecil sama dengan 2X. Ini di bawah. Kemudian X lebih kecil daripada 2. Ini tanda dia. Jadi kita nampak di mana kan pertindihan adalah 3 garis ini. Jadi inilah yang kita kena lolekkan dengan betul-betul lah. Yang lain ni kita padamkan lah. Supaya ini adalah bukan jawapan dia lah. Yang jawaban dia hanya di tengah-tengah. Selalunya ini adalah soalan pertama. Macam tadi kan saya sudah cakapkan. Soalan pertama dalam SPM paper 2. Selalunya lah, bukan semestinya. Baiklah, kita tengok latihan. Sekarang, apa yang perlukan untuk latihan ni? Kalau kan dia suruh kita lukis dan lolekkan rantai yang memuaskan yang berikut. Contohnya kan, X tolak 3, kita kena lukis satu garis. Kemudian satu garis lagi. Kemudian lukiskan 3 di sini. Mesti labelkan ada Y dengan ada X. Kemudian lukiskan 3 di sini. Lebih besar, lebih kecil dan sama dengan 3, kita lolekkan di sini. Saya buatkan satu example. Kemudian
Saya buat satu lagi example, dua lagi example. Contohnya kalau soalan ini, y sama dengan lebih kecil x campur 2. Apa yang perlu kita buat? Kita buatkan satu graf macam ini, table macam ini, x dengan y. Kalau kita ganti x sama dengan 0, y akan sama dengan 2, otomatis. Kemudian kita ganti y sama dengan 0 di sini. Oke. X campur 2. Baiklah, kita wujudkan graf ini kan sebagai sama dengan dulu supaya kita boleh buat. Kemudian X akan sama dengan negatif 2. So, this is negative 2. Lepas tu, kita wujudkan graf Y X. Kemudian negatif 2 kan, kosong kan. Kemudian ini ada 2, 0. 2, 0 di sini, negatif 2, ini untuk bagian sini, ini untuk bagian sini. Kemudian lukiskan garis putus-putus sebab dia hanya lebih kecil saja. Kalau dia lebih kecil, kita rolkan di sebelah bawah. Ini contoh jawaban. Satu lagi, untuk ini, y lebih kecil sama dengan 1. Cara kita lukiskan garis y sama dengan 1 di sini, lukis 1, lebih kecil dan sama dengan 1, rolkan macam ini. Baiklah kelas, kita trykan soalan untuk yang lain itulah, macam B, C, F, G, H. Kita trykan di sekeping kertas, ataupun macam mana pun okey lah. Kalau kamu ada print, lagi baik. Kalau tiada print, kita hanya lukis di satu kertas sahaja. Okey, saya akan bincang lebih kurang selepas 3 minit. Saya rasa kita boleh fahamkan untuk soalan ini kan. Rolkan dengan berikut graf yang ditentukan. Okey, kita tengok next. Number 2, Raja menunjukkan garis y sama dengan negatif x campur dengan 4 dan 4 titik ABCD. Tentukan titik-titik ini kan yang memuaskan. Memuaskan mana? Dengan tengok kalau ini kan C, titik A, okey, titik A yang memuaskan y lebih besar negatif x campur 4, iaitu graf ini, y sama dengan negatif x campur 4. Dia di sebelah atas adalah titik C dengan titik A. So, the answer is A, 2, 3 yang memuaskan ini, dan juga C, 4, 4. Kemudian, yang memuaskan di sebelah bawah, yang lebih kecil kan, iaitu titik T dan titik B. Ya, kita tuliskan jawapan dia negatif 2, negatif 1, 2, dan D is negatif 2, 5. Okey kan? Tidak ada masalah. Baiklah. Tuliskan 3 ketaksamaan linear ataupun ketaksamaan yang menarifkan rantau yang menoleh. Ini juga akan mungkin ditanyakan di SPM. Contohnya kan untuk ini, kita labelkan dulu apakah graf itu. Kalau ini kan sudah dia label, ini sudah dia label kan, tidak payah kita label ini. Kalau ini y sama dengan 4 kita labelkan, kemudian ini x sama dengan 4 pun kita labelkan. So, untuk graf ini terletak di sebelah atas. Kalau di sebelah atas kita tahu jawapan kita adalah x campur dengan y lebih besar daripada 4. Sebab di sebelah atas kan. 在上面就会大过或者是大过等于Kemudian ini kan dia di sebelah kiri. Kalau di sebelah kiri dan garis putus-putus pula, kita kena lukis ataupun tulis dengan macam ini 4. Tiada tanda sama dengan 这就没有下面那一横Kalau ini y di sebelah bawah, so y is less than 4, tapi ada tanda sama dengan. Inilah 3 persamaan yang dia mau. Sekarang kan saya tunjuk lagi satu soalan. Contohnya soalan inilah kan. Untuk ini kita tengok lukiskan 3 ketaksamaan linear. Yang ini pula
Y sama dengan 3, dia terletak di sebelah atas. So, Y lebih besar sama dengan 3. Garis putus-putus, kita jangan simpan. Oke, simpan sama dengan dia di bawah lah. Ini pula terletak di bawah. Kan? Di bawah. So, Y lebih kecil sama dengan negatif 2X campur dengan 8. Oke, settle. Akhir dia sini. Y, oke, Y negatif 2X campur dengan 6. Di mana kan? Dia letak di bawah juga. Tapi garis putus-putus. Kita simpan lebih kecil saja. Baiklah, pelajar sekalian. Kita trykan soalan 2 ini. Jika berikan masa 2 minit lah. Okey, 2分钟，你们试下。Baiklah, kita tengok jawapan. Okey, Y sama dengan 3, di mana dia terletak di bawah, lebih kecil sama dengan lebih kecil daripada 3. Garis putus-putus lah. So, dia ada sama dengan ini pula. X campur Y 3 kan? Sebab dia terletak di atas. So, lebih besar sama dengan. Sebab garis sebenar, tiada putus-putus. Ini pula. Y, X tolak 3. So, terletak di atas juga. Oke, sama dengan. Tiada masalah kan? Ini pula. So, kalau untuk ini, Y negatif 2X campur dengan 4 terletak di atas. So, ini garis putus-putus tiada sama dengan, sorry ya, tersalah tengok. Ini terletak di bawah kan? Terletak di bawah. Ini baru betul. Ini pula. Y X campur dengan 2 terletak di atas. So, lebih besar sama dengan. Ini pula. Y 2X campur dengan 4 kan? Terletak di bawah. So, lebih kecil sama dengan. Sebab dia garis sebenar, tiada putus-putus. Baiklah, cikgu berikan 2 minit untuk kita trykan ini. Baiklah, kita jelaskan X dengan negatif 2. Sebab dia terletak di sebelah kanan, so lebih besar sahaja. Garis putus-putus tiada sama dengan. Untuk ini pula. Ini pula. Y kemudian X campur dengan 2. So, terletak di atas. Atas kan? Jawapan dia lebih besar sama dengan. Akhir sekali ini. X campur dengan Y dan 4. Dia terletak di mana? Bawah kan? Di bawah. Kurang daripada ini. Garis putus-putus sebab tiada apa kan? Tiada sama dengan. Soalan terakhir untuk ini. Baiklah. Y dengan 3X campur 3. Terletak di bawah kan? So, lebih kecil sama dengan garis sebenar. Ini pula. X campur 2Y dengan 6 kan? Sebelah bawah. So, ini. Garis putus-putus tiada sama dengan. Dan akhir dia untuk ini. Y dengan 3X. X tolak 6. Sebelah atas. Jadi, lebih besar. Tiada garis tiada sama dengan sebab garis putus-putus. Sekarang kan soalan macam ni kan, dia telah memberikan tempat untuk kita kan, ataupun sudah memberikan graf di sini. Kita hanya perlu tahu di mana kan gabungan luas peroleh itu. Contohnya saya berikan contoh inilah kan. The first kita tengok kita tengok 2Y lebih kecil
daripada 3x campur dengan 6 adalah graf ini. So, lebih kecil. Maksudnya di sebelah bawah. Kita buatkan tanda macam ini. Sebelah bawah. Kemudian, x campur y dengan 6. Lebih kecil di sebelah bawah. Akhir sekali, y lebih besar daripada negatif 1. Lebih besar sebelah atas. Inilah gabungan antara 3 kawasan pelolek. So, yang kita hanya perlu lolekkan kawasan ini sahaja. Dan dalam SPM kan selalu selepas kita lolekkan ini, kita kena labelkan kawasan ini sebagai kawasan R. Kalau dia minta lah. Kalau dia tidak minta, tidak payah kita tuliskan R. Kalau dia minta, kita kena tuliskan R lah. Baiklah. Sekarang kan, cikgu berikan masa 3 minit. Bukan 3 minit lah. 5 minit untuk kita trykan soalan A, B, C, D, dan F. Cuba. Baiklah, pelajar sekalian. Tentu kita sudah fahamkan macam mana kita buatkan ini. Kita bincangkan soalan lah. Yang pertama, X campur dengan Y lebih besar sama dengan 6. So, tengok lebih besar sama dengan 6 untuk graf ini, dia di sebelah atas. Kita just buatkan titik macam ni lah, supaya kita tahu kan di mana tempat dia kan. Kemudian, Y lebih besar daripada X. This is the graph. Y lebih besar daripada X. Kan, lebih besar di sebelah atas. Sini. Akhir sekali, ini tidak dilukiskan, kita kena tambah sendiri. This one, this way. Okay, this is Y equal to 6. Lebih kecil di sini. Tahulah kan, tempat yang dikumpulkan untuk ketiga-tiga grafik ini adalah bahagian sini. Kita lolekkan macam ini. Ini pula. X campur dengan 2Y lebih kecil daripada 4. So, this way. Okay, this way. Lebih kecil di sebelah bawah. Ini pula. Y lebih besar sama dengan X tolak 2 di bahagian sini. Akhir dia, X lebih besar dari 0 di bahagian sini. Ini merupakan gabungan ataupun pertindihan antara 3 garis ini. So, this is the answer. Soalan ini, 4 campur Y lebih besar daripada 8. So, lebih besar di sebelah atas. Kita berikan tanda dia. X campur Y lebih kecil dari 8. Lebih kecil di sebelah bawah. Kemudian, Y lebih besar daripada negatif 1 di sebelah atas. So, inilah tempat dia kan yang pertindihan antara 3 graf ini. Jangan kita lolek lebih ya. Dan kalau boleh kan, di exam kan, jangan kita macam seni kan. Atau belajar kan dia macam mau lukis seni dia lolek macam ini. Bukan salah, tapi kan masih bermasalah kan. Maksudnya kita tidak payah lolek macam inilah. Lolek biasa, ini cukup. Y lebih kecil daripada sama dengan X campur 4. So, di sebelah bawah, berikan tanda macam ni. Y lebih besar dari 1/X campur dengan 2. Okay, di sebelah atas, di sini. Y lebih kecil daripada 2. So, this way, pertindihan adalah 3 graf adalah di sebelah sini. Jadi kan soalan SPM ni kan macam senang untuk dapat markah kan. Kalau benar-benar di SPM lah. Lebih besar di sebelah atas. Ini lebih kecil. Ini lebih besar juga. Lebih besar di sebelah atas. Ini lebih kecil di sebelah bawah. Inilah kawasan pertindihan dia lah. Baiklah, kita teruskan lah. Sekarang kan ini merupakan soalan SPM. Soalan dia memang
dia copy daripada SPM lah. Ada beberapa soalan ini. Sekarang kan cikgu berikan masa selama saya rasa 40 minit. 40 minit. Kita buatkan soalan SPM ni ya. Lepas 40 minit kan, iaitu 8.30, kita bincangkan soalan lah. Okey. Jadi ini kan merupakan praktis SPM yang macam soalan SPM. Jika cikgu berikan 40 minit lah, gamlah 8.30 kita bincang lah, 35 minit lah kita buatkan lah. Okey. Yang belum downloadkan dulu baru buat lah. Sebab kan ini soalan macam SPM kita. Okey, jadi kan untuk yang soalan SPM ni kan, pertama sekali soalan ni. 3 bersama yang menaklifkan ini di sebelah bawah. So, di sebelah bawah X kurang daripada 4. Ini sebelah atas. So, Y lebih daripada X tolak 4. Ini sebelah atas. Y campur X lebih besar sama dengan 4. Ini jawapan dia lah. Mana? Oh, wow. Ini Y ya. Y kurang dari 4. Ini arti. Okey. Apakah titik yang tidak terletak pada rantau? Ini. Wow, kita kena cuba. Ya, kalau soalan jenis ini kan, apa yang kita boleh buat? Kita lukiskan, kita terpaksa lukiskan graf untuk dia. Okey, Y kurang daripada X campur 2, maksud dia ini. X campur 2Y, okey, 4. So, 4 di sinilah. Kemudian X 4 di sini. Example lah. So, kena lukis betul-betul. Ini saya skip dulu sebab dia panjang. Number 3, rantau yang ditarifkan oleh ketaksamaan ini ialah X lebih dari 2. X lebih dari 2, this one. Okay. Ustaz, Ya, kalau yang soalan 2 tu kasih masuk je boleh ke? Apa yang boleh. buat? Kalau Boleh masuk ke? je boleh, tapi dia take time lah. Nanti saya baru. Tapi apa jawapan dia? Oh, okey. Saya tengok jawapannya D. Jawapannya B, ngam kan? Ngam. Nanti saya kalau kasih masuk semua pun boleh, tapi take time lah. Satu-satu masuk pak. Okay, number 3, X lebih besar dari 2, ini kurang dari 6, kemudian ini lebih X tolak 8. Inilah jawapan dia. B juga. Okay, subjektif. Pada graf, lolekan luas yang memuaskan ketiga-tiga ini. Jadi ini lebih besar, maksudnya di atas kan? Y lebih besar daripada negatif 1. Ini di atas. Ini kurang daripada 6. Lukis di sini. So, jawapan di sini. Baiklah. Number 2. Tarung Raja dianalogikan ditalipkan. Okey. Jadi, Y sama dengan ini lebih kecil di sebelah bawah. Kalau ini lebih besar di sebelah atas. Kurang dari 5. Sini. Inilah jawapan dia. Ya. Number 3. Tarung Raja ni rolekan rantau yang ditarifkan oleh ini. X campur 8 lebih kecil di bawah. Di bawah. Ini di atas. X lebih dari 0. Ini. So, rolekan dia di sebelah sini. Number 4. Tarung Raja ini rolekan rantau ditarifkan oleh persamaan berikut. Yang ini lebih kecil di bawah. Ini pula lebih besar di atas.
ni lebih besar di atas. So, lolekan saya berada di sini. Okay, number 5. Nyatakan 3 ketaksamaan linear. Okay, tengok yang pertama ini kita tulis dulu. X campur Y 5. Di sebelah bawah kan. Jadi, dia garis sebenar ini. Kemudian Y dengan 2X di sebelah bawah juga kan. So, ini sebab dia garis sebenar. Kemudian Y sama dengan 2 di sebelah atas. So, ini jawaban dia. Okay, number 6. Nyatakan tiga ketaksamaan linear kan. Baiklah, untuk ini, sebab dia ada garis, terpaksa kita tulis sendiri. Yang ini, X sama dengan 1, X sama dengan 1. Baiklah, dia di sebelah kanan. So, garis putus-putus, lebih besar. Ini pula. Okay, ini pula. Ini 1 Sebab ini garis sebenar, bukan putus-putus. Y 1, dia di bawah. Lebih kecil sama dengan. Ini pula 5 dengan 5 kan. Kita boleh ganti formula. Gantikan M sama dengan inilah dia punya negatif y-intercept. Negatif y-intercept bahagi dengan x-intercept. Jadi jawapannya 1. Jawapan M sama dengan 1 dan nilai y-intercept ialah negatif 5. So, the answer is y sama dengan x tolak dengan 5. Di sebelah atas. So, di sebelah atas lebih besar daripada ini. So, this is jawapan. Okay. Number 7. Nyatakan 3 ketaksamaan linear. Ini sama juga. Yang ini, X campur dengan Y dengan 5. Di sebelah atas. So, garis sebenar. Ini pula. 2Y dengan X. Di sebelah bawah. Garis sebenar ini. Okay, ini pula. Dia tengok dia kasih titik ini kan. Tapi melalui titik ini ada 5 di sini. So, kita tahulah ini adalah garis X dengan 5. Di sebelah kiri. So, this one. So, salah. 3 ini adalah jawapan dia. Nombor 8. Nyatakan 3 ketaksamaan linear bagi rantau berolek. Baiklah, untuk ini di sebelah bawah. So, 3Y 2X campur dengan 6 di sebelah bawah garis sebenar. So, this one. Ini pula. Y 3X tolak 6. Garis putus-putus di sebelah atas. Ini saja. Ini 2 kan? 2 di sini. So, Y sama dengan 2 di sebelah atas. So, lebih besar sama dengan sebab dia garis sebenar kan? Nombor 9. Nyatakan 3 ketaksamaan linear. So, ini kena kita bentuk satu persatu. Kita tengok yang senang dulu. Yang senang ini adalah Y sama dengan X. Ada Y sama dengan X. Kenapa? Kamu tengok. Kalau kamu perhatikan, dia ngam-ngam 1, 1. 2, 2. Inilah Y sama dengan X. Dia berada di sebelah atas. So, ini. And then this is 2. So, Y 2. Dia sebelah bawah. Lebih kecil sama dengan 2. Okay, satu lagi garisan ini. Tapi ini adalah 1 dan ini adalah 2. Kita carikan kecerunan dia, yaitu M sama dengan negatif pindasan Y bahagi dengan pindasan X. M sama dengan negatif 2. Pindasan Y adalah 2. So, Y equal to negatif 2X campur dengan 2. Sebab dia berada di atas kan? Berada di atas lebih besar sama dengan. Okey, 3 jawapan dia. Number 10. Nyatakan 3 ketaksamaan linear bagi rantau ni.
Ini senang sebab sudah kasih kesamaan kan. Di sebelah bawah. So, sama dengan, lebih kecil sama dengan. Ini, Y, 4Y dengan X. Di sebelah atas. Tapi garis putus-putus. So, this one. And then, 5X campur dengan Y dengan 10. Di sebelah atas. Garis sebenar. Lebih besar sama dengan. Okay, answer. Ini pula beberapa soalan ya. Nombor 11. Nyatakan ketaksamaan selain daripada ini yang mentakdirkan graf itu. Jadi kan selain ini jawapan dia kan. Ada dua. Satu ialah Y tolak X dengan 2 kan. Di sebelah bawah. Di sebelah bawah. So, this one. Yang ini pula, Y tolak X dengan negatif 2 di sebelah atas. So, ini. Ya, tinggal ini. Tinggal ini kan. Kita tengok negatif 5 dengan 5. Gunakan kecurunan dulu. M sama dengan negatif pintasan Y. Negatif 5. Bahagi dengan pintasan X. Ya, 3 negatif. Jadi negatif 1. So, kecurunan persamaan kita ialah Y sama dengan negatif X. Sebab negatif di sini kan. Negatif X. Persamaan dia punya pintasan Y adalah negatif 5. So, di sebelah atas. Lebih besar sama dengan. This is the answer. Kemudian 12. Pada graf yang di luar jawapan lolekan ini kan. Y lebih kecil daripada 2X campur 4 di sebelah bawah. Kemudian Y lebih besar pula. Ini di sebelah atas. Y lebih kecil daripada 4. Kita lukiskan, sebab ini 4 kan. Diberitahu ini adalah 4. Lukiskan satu garis di sini. Di sebelah bawah. So, apa yang kita perlukan lolekan kawasan ini? Baiklah. Di luar jawapan anda, lolekan rantau yang memuaskan ketiga-tiga ini lebih besar di sebelah atas, lebih kecil di sebelah bawah. Kemudian lukiskan X sama dengan 3 kalau ikut dia kan. Kena lukis satu garis di sini, di bawah kan. Kurang dari 3. Jadi yang kita perlu lolek di kawasan sini. Last page. Pada graf di luar jawapan lolekan rantau memuaskan ketiga-tiga ini. Yang ini lebih besar dari X tolak 4. Lebih besar maksudnya di sebelah atas. Di sebelah atas. Ini pula lebih kecil di sebelah bawah. 2. Kita kena lukiskan satu garis X sama dengan 2 di sini. Lebih besar di sebelah kanan. So, graf yang kita perlu lolekkan ialah bahagian sini. Kemudian 15. Pada graf luang jawapan kan lolekkan rantau untuk ini. Ini sebuah clone SPM punya. Y lebih kecil di sebelah bawah. X lebih besar dari 2 di sebelah atas. Tinggal satu lagi. Y kurang daripada 2X. Ini kena kita buatkan satu garis X, Y di mana 0, 0. Kalau kita ganti untuk ini ya. Kalau kita ganti, let's say kita ganti 2, dia akan jadi 4. 2, 4 di sini. Kita kena lukis satu garis untuk untuk ini. Kemudian kurang daripada. So, this way. Bahagian yang perlu dilolekkan adalah sini. Ingatlah, jangan kita lolek lebih ya. Nanti, inilah kesalahan kalau lolek lebih itu salah itu. Ingatlah, jangan kita lolek lebih ya. Ini jawapan dia. Pada graf di luar jawapan adalah lolekkan rantau yang memuaskan untuk ketiga-tiga ini. Ini 6. Lebih
kurang daripada di bawah. 2x campur y sama dengan 4, dia atas sebab lebih besar kan. 1/2, tengok y 1/2. Ini lagi kita kena lukis satu graf ini, x, y. Kalau ganti kosong, ini pun kosong. Contohnya, kalau kita gantikan x sama dengan 4, 4 kan, ini mana-mana kita mau ganti supaya kita senang. Y sama dengan 1/2, atau dengan 4, tinggal sama dengan 2. This is 2. 4, 2, titik sini. Kita lukiskan graf ini dengan ini untuk satu garis, di mana kan dia kurang, dia lebih daripada ini. Lebih kan? Lebih maksudnya di sini. Tempat yang perlu kita lolekkan adalah tempat sini. Ingatlah, jangan kita lolek lebih ya. Lolek lebih itu salah. Oke. Soalan terakhir, pada ruang di jawaban Anda, lolekkan atau memuaskan ketiga-tiga ini. X campur 2y lebih besar dari 4. Lebih besar di sebelah atas. Kemudian ini pula kurang di sebelah bawah. 4. Kita lukiskan satu garis X sama dengan 4 di sini. Dan dia kurang di sini. So, jawapan kita adalah macam ini. Lolekkan sahaja. Oke, ingatlah. Jangan lolek lebih ya. Sebab saya tinggal guna komputer kan. Susah mau saya lolekkan di sini. Baiklah, kita balik kepada soalan objektif tadi kan. Oke. Mana sudah? Ini. Macam tadi Amira kan, dia cakapkan kita boleh ganti satu persatu. Boleh juga. Ya, kita ganti satu persatu. Kalau let's say kan ada 3 ini, kita lukiskan 3 bersama ini, kita sebagai 4 kan, ulang tadi 4. Kemudian y kurang dari x campur 2. X campur y lebih dari 4. X campur 2y lebih besar dari 4. Maksudnya kan, kita ganti satu persatu lah. Kita ganti satu persatu. Di mana kan, ini ganti x adalah 2. Kemudian X adalah 2, 4 dari 2. Ini maksudnya titik ini dia memuaskan ini. Kemudian kita gantikan X2, Y dengan 4. Y dengan 4, X sama dengan 2. Nanti ya, nama. Ada saya salah. Oh, tidak. Oke. X campur, sebab dia 2 campur dengan 2 kan, X lebih besar dari 4. Ini nampaknya kan sudah salah. Ini dia kalau ada ini dia masih betul lah, tapi kalau dia ada ini salah sudah. Maksudnya titik ini tidak memuaskan untuk ini. So this is the answer lah. Baiklah. Oke, saya rasakan untuk bab ini memang kita boleh faham dengan sebenarnya kan, sepenuhnya. Maksud saya kan dalam exam ini, terutamanya dalam paper 2 kan, kalau kita nampak soalan ini, jangan kita terlampau cepat. Kita perhati betul-betul apakah kehendak soalan. Yang ingatlah, yang ada putus-putus itu jangan kita salah. Yang ada sama dengan ini, mesti dilukis dengan garis sebenar. Kalau yang tiada sama dengan ini, baru kita lukis garis putus-putus. Ingat, lebih besar ini, dia sentiasa di atas. Kalau lebih kecil ni, sentiasa di bawah. Itu saja untuk hari ini. Saya rasa kita boleh faham bab ini dengan baik dan boleh dapat markah yang penuh dalam chapter inilah. Okay, thank you.